Tuan Bala Subramaniam, anak lelaki Nachiappan, kepada Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Soalan saya nombor 15. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua dan terima kasih kepada Yang Berhormat Senator Tuan Bala Subramaniam. Saya baik ada soalan lagi satu. Kalau tak, saya memang tak kesempatan untuk bangun pada hari ini. Tuan Yang Dipertua, dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan yang telah dilaksanakan sejak daripada bulan Mac sampai bulan Jun 2020, sememangnya peniaga kecil di seluruh negara terkesan dan juga menghadapi masalah dari segi operasi perniagaan mereka dan disebabkan oleh penularan wabak COVID-19 ini juga telah pun memberikan limitasi dalam mereka membuat operasi perniagaan yang dijalankan. Oleh demikian, peniaga-peniaga kecil berhadapan dengan penurunan dari segi jualan dan juga operasi perniagaan mereka, maksudnya daripada jualan harian mereka juga turut terjejas. Dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan bersyarat juga, bagaimana mereka terpaksa berhadapan dengan SOP yang baru, dalam norma yang baru, dalam mereka menyedia ataupun membuat operasi perniagaan mereka, maka sedikit sebanyak juga telah pun memberi kesan dalam mereka menyediakan keperluan bagi mengikuti norma baru perniagaan tersebut. Dan sudah pasti peniaga kecil di Johor, termasuklah di Johor Baru, juga turut terjejas akibat pandemik ini. Berdasarkan semakan kementerian dengan bahagian kerajaan tempatan pejabat setiausaha kerajaan negeri Johor, rata-rata operasi perniagaan peniaga di negeri Johor juga terjejas dan kerana mereka perlu untuk menutup operasi perniagaan pada peringkat awal PKP dan seterusnya mematuhi garis panduan PKPB. Walau bagaimanapun, operasi perniagaan yang dibuka semula pada tempoh PKPB ini sedikit sebanyak telah membantu peniaga kecil ini untuk menjalankan perniagaan anak mereka. Dan pihak Kerajaan Negeri Johor juga melalui Perbadanan Usahawan Johor telah mengadakan tinjauan tempoh PKPB dan telah menerima maklum balas daripada 98,150 tinjauan dibuat terhadap 642 responden mendapati 29.5 responden menyatakan bahawa kesan COVID menyebabkan jumlah pelanggan mereka kurang. Seterusnya, 36.8% responden menyatakan bahawa jumlah jualan mereka menurun akibat COVID. Sebanyak 20.2% memaklumkan bahawa operasi perniagaan mereka terganggu dan 6.1% menyatakan rantaian sumber bahan mentah juga terganggu. Dan akhirnya, 1.5% menyatakan bahawa Perintah Kawalan Pergerakan PKP menyebabkan logistik terhenti. Jadi kementerian merakamkan penghargaan terhadap Kerajaan Negeri Johor di atas inisiatif kajian yang dibuat dan kementerian berharap dengan kajian yang dilaksanakan dapat membantu pihak kementerian dalam rangka perancangan lebih teliti dan untuk kita mengharungi krisis COVID yang masih lagi melanda negara kita dan pihak kementerian akan mengambil tindakan yang sewajarnya untuk membela golongan peniaga kecil ini. Terima kasih Yang Tansi Yang Dipertua. Terima kasih Yang Dipertua. Soalan saya, adakah kerajaan memberi bantuan khas kepada mereka yang terjejas akibat daripada COVID-19 serta apakah bentuk bantuan yang diberikan? Sekian. Terima kasih Yang Berhormat. Untuk makluman, di bawah Kementerian Pembangunan Usahawan dan juga Koperasi, kita telah pun membangunkan pelan pemulihan usahawan dan juga koperasi yang lebih kurang mempunyai 29 jangka pendek dan juga sederhana di bawah 6 strategi yang mana untuk kita sama-sama meningkatkan keyakinan rakyat. Yang kedua, yang memperkasakan keupayaan dan juga kapasiti, meningkatkan akses dan juga bantuan pembiayaan bersama kita meningkatkan lagi penggunaan teknologi sebab masa COVID tu yang banyak daripada yang tidak offline dia terus kepada atas talian, banyak meningkatkan di atas talian dan kita memperluaskan lagi pasaran dan yang strategik yang keenam menyampaikan perkhidmatan secara berkesan manakala di bawah kementerian di melalui agensi-agensi kita telah pun memberi pembiayaan sebagaimana di bawah Tekun Nasional kita ada bentuk Tekun Business Recovery Scheme TBRS yang baru sebelum ni CBRM di bawah Tekun Nasional juga kita mengenakan interest 0% yang maksimumnya terhadap peniaga RM10,000 tanpa sebarang interest yang mana ini adalah untuk sebahagian untuk membantu dan selain daripada itu juga untuk kita melalui kajian melalui bantuan penjana ada sebanyak tambahan kepada Tekun Nasional juga terutama penjaja kecil banyak mendapat bantuan daripada ini hanya 3.5% 500 juta di bawah Bank Simpanan Nasional. Sekian, terima kasih.